الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ Samiul Alim. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Yang dihormati seluruh jawatan kuasa surau dan tak dilupakan juga kepada al-fadhil Tuan Imam Bilal Siak dan seluruh petugas-petugas surau Tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatizah, ustaz, ustazah, tuan-tuan haji dan hajah, tuan-tuan puan-puan yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah dengan segala nikmat yang Allah taala sampaikan kepada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat boleh mengerjakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan banyak lagi nikmat yang Allah ta'ala sampaikan Kepada kita Seperti mana firman Allah subhanahu wa ta'ala Wa in ta'udu ni'matallahi la tuksuha Sekira kita nak menilai, nak membilang, nak mengira nikmat yang Allah ta'ala sampaikan Nasjaya kita tidak mampu untuk mengiranya, membilangnya Betapa banyak sungguh nikmat yang Allah ta'ala curahkan dan sampaikan kepada kita Termasuklah Allah Ta'ala kurniakan kepada kita ni bulan Ramadhan Satu nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yang mana Allah bagi bulan Ramadhan kepada kita Dan di dalamnya ada puasa yang diwajibkan kepada kita, difardukan kepada kita Dan di dalamnya juga sekira kita melakukan amal ibadah pahalanya akan berganda hadiah kepada kita umat Nabi Muhammad s.a.w dan kita bersyukur apabila Allah Ta'ala masukkan kita ke dalam bulan Ramadhan yang mulia ini di dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman ya ayuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun kata Allah Ta'ala wahai orang-orang yang beriman diwajibkan, difardukan kepada kamu berpuasa puasa Ramadan seperti mana umat-umat yang terdahulu daripada Nabi Muhammad La'allakum tatakun Moga kita menjadi orang yang Bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi Alhamdulillah Antara perkara yang penting Di dalam bulan Ramadan ini Ialah puasa Yang difardukan kepada kita Wajib kita berpuasa dalam kita berpuasa ini Allah Ta'ala sebut bahawa Antara matlamat kita berpuasa Kita nak jadi orang yang bertakwa Orang yang bertakwa ni maksudnya apa? Kata Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala Buat perkara yang baik Dan meninggal perkara yang dilarang oleh Allah Ta'ala Itu bahasa mudah lah Yang boleh kita faham ha? Kita buat apa yang diperintah oleh Allah Ta'ala Perkara yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala Kita laksanakan dan dalam masa yang sama kita meninggalkan perkara yang ditegah, ha? yang ditegah oleh oleh Allah Subhanahuwataala. Ha, itulah antara takrif ataupun pengenalan matlamat kita berada di dalam bulan Ramadhan melaksanakan ibadah puasa, nak menjadi orang bertakwa. Kesan takwa ni boleh lihat selepas daripada Ramadhan. Ha, dalam masa Ramadhan kita sedang buat ibadah. Selepas Ramadan nanti kita akan lihatlah kesan daripada ibadah yang kita lakukan yang mana yang kita idamkan menjadi orang yang bertakwa. Ha adakah kita ni sentiasa melakukan kebaikan dalam masa yang sama kita meninggalkan perkara yang di yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi alhamdulillah kita berada di dalam bulan Ramadan ini Jadi pada malam ini insya Allah kita akan mengambilkan Mengambil beberapa manfaat Daripada apa yang telah dilakukan ha? Yang diamalkan oleh seorang sahabat Nabi yang mulia Yang bernama Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mn asbaha min kum saiman? Kata Abu Bakr. Aku. Kata. Fman tabiha min kum lyaum janaza. Abu Bakr. Aku. Kata. Fman atama min kum miskinan. Kata Abu Bakr. Aku. Kata. Fman gaad min kum maridan. Abu Bakr. Aku. Fkata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Majtama'na fimmriin illa dahol aljannah. Rawahul Muslim. Hadis daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya pada satu hari nabi duduk dengan para sahabat nabi bertanya kepada sahabat empat persoalan soalan yang pertama nabi tanya pada hari ini siapa yang berpuasa sunat soalan yang pertama yang kedua siapa di kalangan kamu yang mengiringi jenazah bawa jenazah pergi ke perkuburan dan soalan yang ketiga siapa yang bagi orang makan Ha, sediakan makanan bagi orang yang lain makan dan yang keempat kata Nabi saw. Siapa di kalangan kamu yang ziarah orang sakit pada hari ini? Ha, empat soalan yang Nabi tanya kepada sahabat. Empat soalan ini ha, lalu dijawab oleh saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Salah seorang sahabat Nabi dia kata ha, saidina Abu Bakar kata empat yang Nabi tanya tu setiap soalan yang Nabi tanya tu aku telah lakukan pada hari ini. Yang pertama apa dia? Nabi tanya berkenaan dengan puasa sunat. Ha. Saidina Abu Bakar ni kita kenal lah salah seorang sahabat Nabi yang mulia. Nama gelaran dia Abu Bakar. Nama dia Abdullah bin Osman. Ha. Nama dia Abdullah bin Osman. Abu Bakar ni Abu bapa al bik anak perempuan yang masih muda. Itulah gelaran kepada Sayyidina Abu Bakar. Nama dia Abdullah bin Osman. Dia antara salah seorang sahabat Nabi yang mulia. Sahabat Nabi ni ada seratus ribu lebih. Dan Abu Bakar lah yang antara sahabat Nabi yang mulia yang berada berhampiran dengan Nabi dan dijamin masuk ke dalam syurga. Ada seorang ulama' dia kata, di kalangan sahabat Nabi ni ramai Sayyidina Abu Bakar dia ada empat kelebihan Empat kelebihan Yang tidak ada pada sahabat yang lain Yang pertama dia digelar sebagai As-Siddiq Ah, ha, gelaran yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Sayyidina Abu Bakar dengan gelaran As-Siddiq. Di dalam Al-Quran, di dalam surah Az-Zumar, Allah Taala berfirman, "Wallazi ja'a bis-sidq." وَالصَّدَقَ بِهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ Allah Ta'ala sebut sifat Nabi SAW yang membawa kebenaran dan juga yang membenarkan iaitu Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dia telah membenarkan apa yang telah dibawa oleh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala bagi gelaran kepada Saidina Abu Bakar dengan gelaran As-Siddiq yang tidak ada pada sahabat yang lain. Dan yang kedua, Saidina Ubakarlah yang berhijrah bersama Nabi dan duduk di dalam gua. Dan yang ketiga, dialah yang bersama dengan Nabi bergerak menuju ke Madinah dalam perjalanan hijrah. Tidak ada sahabat yang lain. Dan yang keempat, Saidina Ubakarlah antara yang mengimamkan solat ketika mana Nabi masih hidup. Dan Nabi minta Saidina Abu Bakar untuk menjadi imam. Ha, inilah yang disebut oleh ulama empat kelebihan yang ada pada Saidina Abu Bakar yang tidak ada pada sahabat-sahabat yang lain. Ha, baik. Yang pertama apa yang dilakukan oleh Saidina Abu Bakar? Ha? Di dalam perkara ini empat empat amalan ini dan akhirnya Nabi kata apa? Ha? Nabi sebut tidak berhimpun empat kebaikan ini kepada seseorang melainkan dia layak untuk masuk ke syurga empat amalan yang dilakukan oleh sahabat Nabi ini Sayyidina Bakar layak seseorang itu masuk ke syurga kalau kita buat empat perkara ini ha, dengan izin Allah kita juga di kalangan ahli syurga yang pertama ialah puasa sunat ha, puasa sunat jadi puasa sunat ni tak berlaku lah pada bulan Ramadan sama ada bulan Rejab, bulan Syakban ataupun bulan Syawal seorang ulama Syekh Rejab Al-Hambali dia kata apa? kita ni, kalau kita sembahyang ada kekurangan dalam sembahyang sembahyang rawatib yang kita nak buat setiap hari sebelum subuh dua rakaat, sebelum zuhur, selepas zuhur sebelum asar ha? Se sebelum maghrib Selepas maghrib, sebelum isyak, selepas isyak, rawatib itu Ialah dia menampung kekurangan yang ada pada Semayang fardu Kalau kita semayang isyak Kita semayang sunat rawatib Semayang rawatib itu menampung kekurangan Adapun semayang, Ada pun puasa Ramadan Yang nak menampung kekurangan yang ada pada puasa ibadah kita pada bulan Ramadan Ialah dengan puasa sunat ha, Itu kata Syekh Rejab Al-Hambali sebab itulah ha, Syekh Rejab Al-Hambali dia kata apa? Kita kena sungguh-sungguh semai -sungguh, puasa sunat Pada bulan Rejab dan Syakban Dan juga jangan tinggal Puasa sunat pada Bulan Syawal nanti Sebab dia akan menampung Kekurangan puasa yang sedang kita lakukan Iaitu puasa Puasa di dalam bulan Ramadhan ha. Puasa sunat Jangan kita tinggal kerana apa? Inilah amalan Sayyidina Abu Bakar yang boleh seseorang itu masuk ke dalam syurga. Yang kedua ialah mengiringi jenazah. Mengiringi masuk dia apa? Ada orang meninggal tempat kita. Selesai solat jenazah, bawa jenazah pergi ke kubur. Maka mengiringi jenazah kita akan dapat kebaikan. Seperti mana amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar dan Nabi kata inilah amalan yang memudahkan seseorang itu masuk ke dalam syurga kita ni susah sungguh ha? semayang jenazah boleh nak iringi jenazah kalau bukan ahli keluarga kita kenalan kita susah kita nak lakukan tetapi ada hadis Nabi SAW Nabi sebut siapa semayang jenazah dapat satu qirat siapa mengiringi bawa jenazah pergi ke kubur dapat satu qirat lalu sahabat tanya satu qirat tu apa dia Ha, Nabi kata sebesar bukit Uhud di Madinah tu. Ha, itulah gambaran pahala dia cukup banyak bagi orang yang solat jenazah dan mengiringi jenazah. Ha, jadi janganlah kita bila kita semayang jenazah kita ada masa, kita ada kesihatan yang baik, ada peluang bersama-samalah kita iringi jenazah sampai ha, jenazah dikebumikan. Inilah amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu yang memudahkan seseorang itu masuk ke dalam syurga. Kalau nak mengiringi jenazah ni memang dapat pahala, pahala dia sebesar bukit Uhud. Cuma di dalam kitab fiqh dia sebutkan kalaulah seseorang itu wanita muslimat kematian suami. Haa. suami dia meninggal dia ada iddah. Ha, dia ada iddah yang perlu diambil perhatian bila meninggalnya suami isteri tak boleh ikut sekali pergi ke kubur ha, itu yang disebutkan tetapi ada juga pandangan yang mengatakan dibenarkan tapi ada pandangan yang kuat mengatakan tak boleh bagi seorang isteri dia bermula idah 4 bulan 10 hari kena duduk di rumah tak boleh mengiringi jenazah pergi ke kubur ha? ada juga satu pandangan dibenarkan selama mana tidak mendatangkan fitnah Ha, boleh kalau tak mendatangkan fitnah itu yang kedua amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar yang memudahkan masuk ke syurga ha, jangan kita tinggal amalan ini apatah lagi kalau berlaku di dalam bulan Ramadhan kita semayang jenazah iringi jenazah, kita akan dapat pahala duduk dalam bulan Ramadhan pula, dapat pahala berganda dan yang ketiga ialah bagi orang makan, jamu orang makan ha, ini amalan bersedekah Ha? yang boleh mendatangkan pahala bukan hanya pahala Nabi sebut boleh masuk ke syurga bagi orang makan sahaja apatah lagi kita duduk di dalam bulan Ramadhan kalau surau kita ni ada anjurkan jamuan berbuka puasa, more bersahur dan sebagainya kita kena cepat-cepat bantu keluarkan ha? modal sedikit untuk bantu kerana apa? inilah yang kita laburkan untuk mendapat manfaat kita di akhirat yang mana bagi orang makan dan amalan inilah yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar yang memudahkan seseorang itu masuk ke dalam syurga dan yang terakhir ialah ziarah orang sakit ha, inilah amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar ziarah orang sakit ha, jadi kalau kita ziarah orang sakit kita akan dapat kebaikan dapat masuk ke syurga Itulah yang disebut oleh Nabi SAW Cuma bila nak ziarah orang sakit Dia ada adab-adab dia yang diajar oleh Nabi Antaranya Kita nak keluar daripada tempat kita Nak keluar daripada rumah kita Kita niat mengikut sunnah Nabi ha, Mengikut sunnah Nabi nak ziarah orang sakit Kerana apa? Mengikut sunnah Nabi dapat pahala Bila jumpa dengan orang sakit Antara adabnya ialah Minta dia bersabar Ha, kerana inilah amalan yang dilakukan oleh Nabi minta orang sakit bersabar dengan ujian yang Allah Taala uji dia. Dan antaranya juga ialah ha, tanyakan tentang ibadah, ha, bagaimana ibadah dia, bagaimana sembahyang dia. Ha, adakah dia boleh sembahyang fardu, boleh tak buat sembahyang jamak? Kalau kita ada ilmu kita sampaikan ilmu itu antara adab dia. Tanyakan kepada anak, kepada isteri Bagaimana ibadah suami, ayah kamu Jadi itulah antara adab yang diajar Oleh Nabi SAW Dan juga Antaranya ialah berdoa ha, Ini jarang kita lakukan Ziarah orang sakit Nak balik, angkat tangan berdoa Paling berkesan doa dalam bahasa kita Bagi pesakit tu faham kita doa untuk kebaikan untuk dia, bagi dia sembuh minta Allah Ta'ala bagikan ha, kesabaran kepada dia kesembuhan kepada dia kesabaran kepada anak keluarga dia itulah ha, antara adab yang boleh kita lakukan bila kita ziarah orang sakit jadi tuan-tuan, puan-puan yang dihormati Allah Subhanahu Wa Taala, empat amalan ini bila Nabi tanya kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar cepat-cepat jawab. Dan Nabi tak tanya banyak benda. Nabi tanya empat perkara saja. Sebab apa? Nabi nak ajar kita ada amalan-amalan yang biasa kamu lakukan. Inilah amalan yang memudahkan kita masuk ke syurga. Jadi bila kita ni umat Nabi Muhammad ni, kita dapat ilmu ini, kita boleh amalkan perkara yang mudah untuk kita. Empat perkara ini ha? antaranya puasa sunat, ziar apa? Iringi jenazah, bagi orang makan, ziarah orang sakit dan antaranya yang disebut oleh nabi inilah amalan memudahkan kita masuk ke dalam syurga yang diidamkan oleh orang yang bertakwa. Moga-moga apa yang kita laksanakan pada bulan Ramadan ini nak buat ibadah nak menjadi orang yang bertakwa maka inilah amalan yang diajar oleh nabi kalau berada di depan kita cepat-cepat kita lakukan. Dan inilah yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dihormati Allah Subhanahu wa taala, moga kita berada di bulan Ramadan ini kita idamkan menjadi orang yang bertakwa, kita berusaha sungguh bukan hanya lapar dan dahaga tetapi kita juga melaksanakan perkara yang diperintah, perkara yang disunatkan kepada kita dan meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita lakukan. Moga-moga Ramadan kita kali ini Ramadan yang berkualiti, yang terbaik dalam hidup kita dan kita menjadi orang yang bertakwa, orang yang bersungguh-sungguh mendambakan, yang inginkan sungguh ha keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setakat itulah tazkirah ataupun perkongsian yang dapat disampaikan. Moga-moga apa yang disampaikan ini memberikan kebaikan dan kefahaman kepada kita semua Wallah subhanahu wa ta'ala Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا صراطك المستقيم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم بارك لنا في رمضان وبلغنا إلى ليلة القدر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. وفي كل مكان وفي كل زمن ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين